mengambil inspirasi daripada peristiwa Isra dan Mi'raj yang merupakan satu kehormatan daripada Allah kepada baginda Rasulullah adalah tergantung bagaimana kita berinteraksi dengan makhluk Allah, dengan tonggak dan landasan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita berbuat ihsan, maka hendaklah kita berbuat ihsan kepada sesiapa sahaja dengan harapan ihsannya daripada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha katabal ihsan ala kulli syai. Allah mewajibkan kepada kita untuk berbuat ihsan terhadap segala sesuatu. Demikian sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kita berdoa kepada Allah dalam majlis yang penuh dengan barakah ini, majlis memperingati Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membuka hati dan fikiran kita untuk mengenal lebih dalam tentang Rasulullah sebagai minnah dan nikmat daripada Allah kepada kita, sehingga menyatu di dalam hati dan sanubari kita kecintaan yang tidak mempunyai penghujung kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, supaya cinta dibalas dengan cinta terhadap baginda Rasulullah. Dan yang kedua adalah merupakan amanah daripada Allah kepada kita kalau beliau adalah merupakan satu teladan. Beliau adalah contoh dalam kata-kata kita. Beliau adalah contoh pada pandangan kita. Beliau adalah contoh pada pendengaran dan seluruh sikap kita. Ambillah teladan yang datang daripada Allah untuk kita, maka kita akan terpandu dalam kehidupan di dunia dan juga di akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati pertemuan kita pada malam hari ini dan dianugerahi rahmat oleh Allah, sepertimana kita memperingati orang yang telah diutus untuk membawa rahmat.